Okey, soalan gebat. Tamadun awal menghadapi manusia pelbagai ancaman dan serangan luar yang menyebabkan tamadun tersebut runtuh. Apa itibar yang boleh awak pelajari? Okey, bagi. Apa itibar yang awak boleh pelajari daripada keruntuhan tamadun? Kita perlu bekerjasama mempertahankan negara kita daripada diserang daripada ancaman musuh. Ya, bekerjasama bagus. Yang kedua, negara yang lemah, negara akan senang diserang. Diserang musuh. Ya, kedua apa tadi kelas? Baca lagi kuat-kuat. Ulang. Tentera yang lemah, negara akan senang diserang oleh musuh. Ya, tentera yang lemah akan mudah diserang oleh tentera musuh. Itu itibar dia. Yang ketiga, pemerintah perlu bekerjasama antara satu sama lain. Ya, pemerintah perlu bekerjasama antara satu sama lain. Pemimpin perlu merancang strategi supaya tak boleh baca tu Isan dah. Supaya negara luar tidak dapat menyerang. Ulang lagi. Pemimpin perlu merancang strategi supaya negara luar tidak dapat menyerang. Ya, pemimpin perlu merancang strategi. Tak kisahlah strategi ketenteraan ke apa untuk mengelakkan daripada diserang oleh musuh. Okey, tahniah, terima kasih. Okey, dengar tak yang belakang? Fokus yang belakang. Ulang lagi. Kita perlulah mengelak daripada musuh serang bandar. Kita perlulah mengelakkan daripada musuh serang bandar. Daripada? Macam tak sesuai je. Oh, kita perlu mengelakkan daripada musuh menyerang. Elakkan musuh menyerang. Macam mana? Boleh terima tak? Tak boleh. Kita tak boleh mengelak. Bermusuh. Elakkan musuh. Enemy. Okey, yang kedua nak tahu yang kedua. Bekerjasama bagi bandar. Siapa yang perlu bekerjasama? Rakyat perlu bekerja sama melindungi. Okey. Tolong negara jangan lari. Siapa yang perlu tolong menolong? Ya, awak kena guna ayat lengkap . Rakyat perlu tolong menolong antara satu sama lain. Apa lagi? Siapa yang menghargai negara? Rakyat perlu menghargai negara. Okey, terima kasih. Kumpulan Hidayah. Alright. Okey. Itibar yang saya dapat berdasarkan pendidikan yang diberi ialah sebagai pemerintah kerajaan, kita seharusnya bertanggungjawab dalam bersedia menghadapi apa juga ancaman dan serangan oleh musuh supaya rakyat dan kerajaan kekal selamat, harmoni serta bahagia menjalani hari-hari yang segera. Oi, panjang dia satu ayat lengkap ni. Berapa markah dah kat situ? Okey, lagi. Kau sikit jam. Ya, jalinkan hubungan baik dengan kerajaan lain. Okey. Yang apa isi penting dia? Kerajaan perlu menitik beratkan pendidikan untuk rakyat untuk dapatkan ilmu pengetahuan. Sangat bagus . Jawapan awak ni, siapa yang buat ni, ketua ni? Tahniah Arif. Dia memang boleh A ni kalau macam ni kebat. Okey, terus. Hakiri. Okey. Ulang tak berapa jelas. Yang lain boleh tak senyap? Okey. Pemerintahan kerajaan seharusnya tidak berpecah belah sesama sendiri demi menjamin keselamatan rakyat dan kerajaan. Oh, bagus. Tidak berpecah belah. Okey, tahniah. Terima kasih Kumpulan Arif. Setakat ni paling terbaik lah. Alright. Okey, sambung minggu depan. Okey, jangan buang kertas tu . Alright. Tengok dia. Aduh. Oh, dia tak pakai kartu. Alright.